Permohonan bagi pendaftaran pemilikan 3,000 unit rumah mesra rakyat RMR seperti diumumkan Belanjawan 2021 akan dibuka dalam masa terdekat. Pengerusi Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB, Datuk Hasbullah Osman berkata sebagai agensi pelaksana, pihaknya akan memastikan mereka yang benar-benar layak memiliki kediaman tersebut. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz mengumumkan peruntukan sebanyak RM315 juta ringgit bagi pembinaan 3,000 unit RMR oleh SPNB di bawah Belanjawan 2021. Dan kita akan bincang balik dengan ahli-ahli parlimen untuk membantu mereka yang sebenarnya memerlukan rumah-rumah di luar bandar. Jadi terima kasihlah pada kerajaan. Dan saya yakin tiap daripada kita jangan dengarlah daripada lain-lain orang, tetapi sebenarnya semua pihak mendapat keuntungan. Secara keseluruhan, sebanyak RM1.2 bilion diperuntukkan kerajaan bagi menyediakan perumahan selesa dan berkualiti kepada golongan berpendapatan rendah.